Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli, gaming. So hari ni waktu malam weh, tengah malam, rasa macam best main game hantu. Tapi hantu dekat Roblox, bukan blok-blok. Okay, jadi macam biasalah kita punya video kali ni sebab Akil dekat Johor sekarang. Jadi korang boleh lah datang Johor dekat kedai The 70 Street Cafe and Barber. Okay, boleh datang, buka setiap hari. Akil ada jual kondok, ayam Korea, ayam penyet dan macam-macam lagi. Boleh datang. Okay, tiba, cukup lah. Jom kita main Roblox, let's go. Okay, inilah profile kita, Aki Zulkifli Gaming 1. So, hari ni kita mau main game apa? Yang ni dia recommend kita main apa eh? Kita cari, hari tu dah main Work at Pizza. Lepas tu main apa lagi eh? Ricky Rats. Tada! Menakutkan lah game ni. Dia macam cerita badut tu juga ke? Cuma kali ni dia macam Mickey Mouse tapi dia kejar-kejar orang kot. Wow, macam best. So jom kita main game Ricky Red. Let's go. Ui. So dah masuk dah. Alright, sekarang ni kita berada di sekolah. Ih, seramnya muka dia. Ih, apa benda ni, Mickey Mouse muka buruk macam ni. Oh, teleporting in 3, 2, 1. Kita akan teleport ke? Alamak. Oh, dia ada bilik. Okay, so kena masuk. Okey. Ni ada apa? Chapter 2 out now. Oh, ada chapter 2. Nak chapter 1 kat mana eh? Dekat mana nak masuk ni? Jomlah masuk korang. Jomlah. Allah. Aku dah masuk. Orang lain tak nak masuk ke? Gang. Hai. Hai perempuan. Hai perempuan misteri. Mesti dia keluar balik lagi. Ke dia tak nak? Nak main tak sekali dengan saya? Tak nak main dengan saya, tak apalah. Saya main seorang-seorang dulu. Lepas tu baru saya main dengan orang lain. So, 4, 3, 2, 1. Jom kita main. This may take a second. Okay, ambil beberapa saat, ya. Yeah? Okay, lepas tu dah tak boleh keluar dah. Okay. So, ini chapter 1. Loading the fun. Jadi, kita kena buat apa, ya? Kita kena lari daripada Mickey Mouse ke? Kita kena... Oh, lama. Kenapa tu budak Roblox tu? Oh, budak. Kau muka ayam. Kenapa muka kau? Aduh. Muka kau dah senyum balik. Lepas tu? Picnic area ahead. Okay. Dekat depan ada picnic. Oh, boleh berkelah. Berkelah. Itu berkemah. So, kita nak berkelah. Lepas tu? Kita berjalan. Oh, yeah. Kenapa kau ada tiba-tiba? Okay, it's time for fun. Mickey Mouse Clubhouse ahead. In the Mickey Mouse Clubhouse. Marilah bergembira. M-I-C-K-E-Y M-O-U-S-E Ten. Okay, masuk ni berak. Cucu. Tak nak berak lah. So kita menyuruk sikit. Mana tahu tiba-tiba ada Mickey Mouse ke kan. Okay, tak apa. Jadi kita kena teruskan dan... ada kereta lalu lalang ya. Watch out kids, there is a dangerous road ahead. Okay, kena hati-hatilah melintas jalan. Orang kata nak... ada darah ke ni? Ya Allah ya Tuhan. So, pandang kanan, pandang kiri, lintas. Macam tu lah kan? So, kita tengok sekali. Masuk. Okay, jom. Let's go. Alhamdulillah. Pusing? Tak kena langgar pun. Nampak? Kita pro lah. This way. Janganlah masuk tempat gelap. Kalau kita masuk tempat gelap, habislah Mickey Mouse gila tu makan kita. Okay, jom masuk. Dah masuk. Ada lantern. Kita tak dapat badan ke? Ya Allah, gelapnya. Aku takut. Ya Allah. Seramnya. Hai. Oi, nak buat macam mana ni? Lompat. Gelap sangat ni. Tak boleh patah balik. Kena sini. Okay, kita teruskan perjalanan kita. Jangan tiba-tiba keluar Mickey Mouse ya. Okay, kanan. Ya Allah, gelap sangat ni. Kenapa lampu aku dah tak ada lampu? Ada. Lompat eh, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ke tepi ni. Ni apa benda ni? Kat tengah ni boleh lalu ke? Mati kan kalau lalu? Taklah nak kita jalan-jalan yang selamat saja. Ni ada air nampak? Air terjunam kalau tak jatuh lah. Okay, faham. Kita takkan... apa benda ni? Ya Allah. Allah Akbar, aku nampak muka. Ya Allah, mengamang. Ya Allah, lari. Aku nampak kepala dia. Adakah aku akan mati? Ya Allah, aku mengamang ni. Nak patah balik ke? Patah balik kot. Lalu tepi. Kalau dah lalu tepi, tak ada apa pula nanti. So, kita kena berani.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar. Allah, betul lah. Siut lah, aku meremang lah bulu roma aku. Aduh, ya Allah, kenapalah aku main sorang-sorang. Abang Syah manalah ni? Aduh, Abang Syah tak ada pula. Oh, Abang Syah dah nak sampai. Ya Allah, aku kena terjun ke dekat sini? Abang Syah kejap lagi. Mana Abang Syah? Ya Allah, aku takut ni. Mama, Papa, aku boleh lompat ke dekat sini? Bismillahirrahmanirrahim. Lompat. Allahu Akbar, mati. Allahu Akbar, apa benda lah. Aduh, mak. Ay, Abang Syah, sini kejap-kejap. Teman-teman-teman, tengah main game hantu ni, bang. Lama. Ha. Kita takut main game ni. So, Nani dah mampus ke? Alah, gelap lah, bang. Macam mana nak main ni? Dah masuk dalam kolam ke apa? Nak buat macam mana ni, bang? Sebab tadi nampak kepala hantu. Takutlah, ini tak adalah. Eh, mak, kau buat apa? Astaghfirullahalazim. Dia panda. Dia Mickey Mouse. Ya Allah, menakutkan. Abang-abang, sini dekat sikit, dekat sikit. Orang takut, orang takut. So, lanternnya. Oh, ni lantern. Okey, nampak dah. Alhamdulillah. So, tadi teruskan, bang. Tiba-tiba nampak. Nampak Mickey Mouse hantu tu. Takkan nak teruskan, abang tengok. Eh, orang tak nak tengok ni. Teruskan. Satu, dua, lompat. Eh, ni kat mana ni, ya Allah? Tak. Oh, dia dah patah balik daripada mula. Okey, so, bismillahirrahmanirrahim. Takutlah, bang. Macam mana nak main game ni? Kita masuk sini. Abang cakap lubang sikit. Hmm? Abang tak takut? Nanti masa terkejut lah cakap. Okey. Tengok eh. Bila ni, dia muka hantu lah. Ha ni, dekat sini. Nampak muka hantu? Mana? Ha, eh, mana muka hantu dia? Ai! Hantunya dah balik. Hantu dah hilang? Ha, tadi hantu tu betul-betul ada dekat makanan sini. Sini nampak? Ada orang mati. Lepas tu dekat sini jalan nampak kepala dia. Lepas tu sekarang dah tak ada. Ya Allah. Eh, alamak. Tapi benda ni dah rakam. Korang nampak kan? Ke hantu ni kacau akil je. Okey, ada pintu, ada pintu. Ha, ada pintu. Buka pintu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Cak. Takutlah. Tak help. Ada. Tak ada. Help me. Ada orang minta tolong ni. Hai. Oh, turn on. Kita tekan ni. Macam mana ni? You need a wrench to turn this. Wrench. Nak cari barang pula. Ya Allah. Hai. Manalah aku nak cari wrench tu. Allahu Akbar. Find the key for the door. Okay. Objektif kena cari kunci ya. Sekarang ni pintu tak boleh buka. Sebab kunci. Lepas tu. Ni ya. Barangnya. Bukan. Oh ni ada. Oh ni wrench. Jumpa pun. Alhamdulillah. I pick up the wrench. Okay, so depan ni tak payah teruskan lah. Tadi sumpah bang ada hantu. Kali ni tak ada hantu pula. Tapi akhir rakam eh. Ke hantu tu kacau akil je? Entahlah nak. So kita tekan ni. Guna kita punya tu wrench. Okay, dah boleh pusing. Lepas tu. Oh, lepas tu rasanya asap tadi dia dah berhenti. Haa, betul pun. Ni ada apa ni? Pintu. Oh, ada pintu juga. Oh, Allahu Akbar. Ada darah bang. Allahu Akbar. Abang Haji jatuh bot. Apa benda ni? Orang kena. Ni apa benda ni bang? Tikus. Oh, tikus. Oh, Mickey Mouse kan makan tikus. Tapi ni Mickey Mouse setan. So, kita jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada hantu dah. Okay. Oh, alamak. Itu ke Mickey Mouse nya? Ada darah-darah. Ya Allah. Ricky Rat ni. Allah menyeramkan lah. Ni apa benda ni? Banyaknya tikus. Assalamualaikum. Mickey Mouse. Ini Mickey Mouse Clubhouse. Teng teng teng. Tapi macam menyeramkan je. So kita ambil kunci. Yeay, dah dapat kunci. Allah. Astaghfirullahalazim. Mampus kau. Mampus. Astaghfirullahalazim. Ya Allah. Abang Syah pun terjerit. Lari. Buka pintu. Allah, lari. Jangan pandang belakang. Allah Akbar, dia ikut bang. That was weird. Someone was building machines out of mice. Ada mesin. Let's remember why we are here. For Mickey. Okay, kita kena cari Mickey Mouse. Hai. Oi. Search the area. Oi. Itu Mickey Mouse ke? Pelik. Menjerit Abang Syah kan? Awal betul ke? Ya Allah, ada mayat. Ada mayat. Aduh. Kena gali mayat ke? Hello. Weh, aku ke mangsa seterusnya. Ya Allah, game ni takutlah.
Kita nak cari apalah ni. Ni apa? Oh cantik air. Dah lama tak mandi sungai bang. Bila nak mandi sungai bang? Oh bang. Esok. Esok? Hmm. Okay. Kita tengok kat. Eh ya Allah, dekat sana ada kepala Mickey Mouse. Ha, nampak sikit. So oh oh, kenapa mesinnya di sini? Mesinnya bisa kepala dia bergerak. Kepala dia bergerak. Kepala dia bergerak. Tadi kepala dia bergerak tau bang. Assalamualaikum. Takutlah. Ke kita nak masuk dalam ni? Bismillahirrahmanirrahim. Tak boleh. Kepala dia makin tiling kenapa? Kenapa dia pandang ke tepi? Baik. Dia tak kasi ambil tikus tu kot. Nak masuk rumah tu tak boleh. Tak apalah. Kita search area. Dia kata search the area. So okay, dia tak pandang kita. Okay, tak apa tak apa. Sini tak boleh jalan pula lah. Oh, apa benda tu? Oh, ada benda terbang. Ada tikus. Objective, kill the boss. You can use his hand to get on top of his head. Apa benda ni? Nak bunuh dia macam mana? Ni apa benda buat api merah ni? Oh, ada api. Oh, kita kena lawan dia lah. Alamak, tangan dia. Ni tangan dia. Tangan dia. Jom, jom, jom. Kita naik atas dia. Tangan dia. Dah naik dah. Aduh. Last sekali. Red, the tortured. Ada ni. Apa benda ni? Nyawa. Wui. Dapat nyawa. Allahuakbar. Lari. Kena api. Lari. Mana? Apa benda ni? Tangannya. Cepat ni atas tangan. Okay, jom. Let's go. Palpale, pakia. Asal dia terjatuh balik. So Akil kena teruskan je balik. Okay, lagi sekali. Cepat pukul saya. Okay, ni api-api dia dulu kan. Lepas tu, cepatlah. Kena lompat dah. Lompat. Akil dah lompat. So, tangan dia ni. Okay. Cepat. Okay, lompat. Okay, sampai. Hayak. Allahuakbar, kena bijak. Kena bercampak. Okay, nyawa dia dah tolak. Okay, so kita kena lawan lah banyak kali ni. Cepat. Panjat. Kita kena panjat cepat. Cepat. Lepas tu lompat. Lompat. Okay. Tada. Allahuakbar, aku pula jatuh. Astaghfirullahalazim. Tak apa. Belajar, babe. Sakitnya ada api. Cepatlah tumbuk dulu. Weh, penatnya nak main ni. Yang ni tak menyerangkan pula. Cepat. Oh yeah. Lompat. Okay, tada. Allahuakbar. Astaghfirullahaladzim. Ini macam Tower of Defense pula. Tower of Hell. Menyakitkan hati pula main ni. Kan apa Syah? Sakit hati kan tengok main ni. Tapi hantunya sumpah menyeramkan tadi. Cepat. Lompat. Dapat pijak. Nyawa dia tolak lagi. So, kita mainlah sampai nyawa dia sikit. Macam tu boleh. Kita main kejap. Takkanlah kau nak tengok kita main macam ni sampai habis kan. Sumpah penat main mendaklah ni. Cepat dia tangan naik. Cepat. Okay, dah naik. Yeay. Allahuakbar. Astaghfirullahalazim. Hai, kenapa boleh mati macam ni bang? Dia suruh nak guna robot pula. Astaghfirullahalazim. You kick from the experience. Trash. Keluar. Aduh. Alah. Menyeramkan game Ricky Red ni. Ya Allah. Sumpah Akil takut nak main. Macam tak nak main lagi lah. Sebab menakutkan. Akil nampak hantu. Korang nampak ke hantu tu? Korang nampak kan? Sumpah menyeramkan game tu. Game paling seram Akil pernah main ialah Ricky Red. Sampai perlukan Abang Syah untuk teman kita. Jadi, terima kasih semua tiap video kita kali ini macam biasa. Malam ni. Jangan lupa untuk like, subscribe, tekan notification korang. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.